Assalamualaikum murid-murid. Bertemu kita kembali di channel Cikgu Nun. Hari ini kita akan belajar Kemahiran Pemulihan 4 Sukukata KV. KV bermaksud konsonan vokal. Okey ya, ikut cikgu. B-A ba, B-A ba, B-A ba, B-E be, B-E be, B-E be, B-E be, B-I-B, B-I-B, B-O bo, B-O bo, B-U bu, B-U bu, C-A cha, C-A cha, C-E che, C-E che, C-E che, C-E che, C-I chi, C-I chi, C-O cho, C-O cho, C-U chu, C-U chu, D-A da, D-A da, D-E de, D-E de, D-E de, D-E de, D-I-D, D-I-D, D-O do, D-O do, D-U do, D-U do, F-A, F-A fa, F-A fa, F-A f, F-A f, F-E fe, F-E fe, F-I fi, F-I fi, F-O fo, F-O fo, F-U fu, F-U fu, G-A, G-A ga, G-A ga, G-E, G-E ge, G-E ge, G-E ge, G-E ge, G-I-G, G-I-G, G-O go, G-O go, G-U gu, G-U gu, H-A ha, H-A ha, H-E her, H-E her, H-E hair,
H E he. H I he. H I he. H O ho. H O ho. H U who. H U who. J A J A ja. J A ja. J E J E j. J E j. J E J. J E J. J I J I G. J I G. Okey, murid-murid. J O Jo. J O Jo. J U Ju. J U Ju. K A K A Ka. K A Ka. K E K E K. K E K. K E K. K E K. E ada dua bunyi ya murid-murid. E dan A. K I Ki. K I Ki. K O Ko. K O Ko. K U Ku. K U Ku. L A L A La. L A La. L E L. L E L. L I Li. L I Li. L O Lo. L O Lo. L U Lu. L U Lu. Okey, ini huruf M ya murid-murid ya. M A Ma. M A Ma. M I Ma. M I Ma. M I Me. M I Me. M I Me. M I Me. M O Mo. M O Mo. M U Mu. M U Mu. N A Na. N A Na. N I N. N I N. N I Ne. N I Ne. N I Ni. N I Ni. N O No. N O No. N U Nu. N U Nu. P A Pa. P A Pa. P I P. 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 P O Po. P O Po. P U Pu. P U Pu. Q A Car. Q A Car. Q E Ku. Q E Ku. Q E Cray. Q E Cray. Q I Key. Q I Key. Q O Call. Q O Call. Q U Ku. Q U Ku. R A Ra. R A Ra. R I R. R I R. R I Re.
R-I, re. R-I, ri. R-I, ri. R-O, ro. R-O, ro. R-U, ru. R-U, ru. S-A, sa. S-A, sa. S-I, se. S-I, se. S-I, se. S-I, se. S-I, si. S-I, si. S-O, so. S-O, so. S-U, su. S-U, su. T-A. T-A, ta. T-A, ta. T-A, ta. T-I, te. T-I, te. T-I, te. T-I, te. T-I-T. T-I-T. T-O, to. T-O, to. T-U, tu. T-U, tu. V-A, va. V-A, va. V-I, ve. V-I, ve. V-I, ve. V-I, ve. V-I-V. V-I-V. V-O, vo. V-O, vo. V-U, vu. V-U, vu. W-A, wa. W-A, wa. W-E, we. W-E, we. W-E, we. W-E, we. W-I, we. W-I, we. W-O, wo. W-O, wo. W-U, wu. W-U, wu. Y-A, ya. Y-A, ya. Y-E, ye. Y-E, ye. Y-E, ye. Y-E, ye. Y-I-Yi. Y-I-Yi. Y-O, yo. Y-O, yo. Y-U, you. Y-U, you. Z-A, za. Z-I, z. Z-I, z. Z-I, z. Z-I, z. Z-I-Z. Z-I-Z. Z-O, zo. Z-O, zo. Z-U, zu. Z-U, zu. Okey murid-murid, kalau murid-murid suka video ini, murid-murid boleh subscribe, like dan share channel cikgu. Jangan lupa komen untuk yang dah mengulang kaji bersama ibu bapa ya. Murid-murid boleh mendengar ulang kaji dan sekiranya murid-murid dan ibu bapa lapang, ibu bapa boleh rakamkan ejaan murid-murid dan hantar kepada cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.